Lebuh Raya Pantai Timur Pasal 3 lpt 33 sentiasa menjadi tajuk yang dibangkitkan oleh ahli Parlimen Terengganu dan Kelantan supaya dipandang serius oleh kerajaan persekutuan. Bilakah perkara ini akan diberikan komitmen sepenuhnya oleh kerajaan? LPT3 yang diumum sejak RMK ke-9 dengan kos asal 2.867 bilion ringgit kini meningkat kepada 9.8 bilion ringgit akibat beberapa kali penangguhan. Walaupun kajian awal sudah disiapkan pada Ogos 2022, namun ia masih tidak disenaraikan dalam RMK ke-13 dan belanjawan 2026. Hal ini kerana berdasarkan jawapan menteri pada sidang mesyuarat yang lalu, ia masih diperlengkap penyediaan dokumen request for proposal dengan izin walaupun sudah sekian lama. Sedangkan manfaatnya akan dirasai oleh rakyat Terengganu dan Kelantan yang berjumlah 3.14 juta orang justru apakah pendirian dan justifikasi kerajaan terhadap perkara ini? Sebelum saya mulakan kata bicara, saya ingin mengambil kesempatan untuk mengalu-alukan kehadiran guru dan para pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Ungku Hussein dari Mesir. Datuk Yang Dipertua, Kemaman yang juga mewakili negeri Tengganu ingin mengambil kesempatan ini untuk menzahirkan ucapan terima kasih di atas peruntukan yang berkait dengan negeri Terengganu. Datuk Yang Dipertua, Yang Amat Muhammad Tambun telah menyatakan bahawa kerajaan kini telah berjaya menurunkan defisit. Penurunan defisit ini secara umumnya boleh dicapai melalui tiga kaedah iaitu sama ada satu dengan meningkatkan hasil atau kedua-dua mengurangkan perbelanjaan atau kedua-duanya sekali. Namun kerajaan pada ketika ini menambah satu lagi kaedah iaitu dengan melebatkan GST dan GLIC, GLIC secara langsung dalam perbelanjaan kerajaan persekutuan. Ia telah menimbulkan persoalan bukan sahaja kepada rakyat di luar sana bahkan di kalangan ahli parlimen yang berada di sini. Berdasarkan pengumuman belanjawan 2026 yang menyenaraikan sumbangan berbentuk pelaburan daripada GLC dan GLIC dengan jumlah 50.8 bilion ringgit, saya memohon pencerahan di atas perkara-perkara berikut. Yang pertama, adakah terdapat peruntukan undang-undang atau keputusan jemaah menteri yang membenarkan kerajaan memasukkan perbelanjaan atau projek yang dilaksanakan secara langsung oleh GLIC dan GSC ke dalam angka belanjawan persekutuan. Kedua, apakah kerangka kawasilia yang boleh memastikan bahawa sebarang arahan perbelanjaan yang diperlukan oleh kerajaan daripada GLIC dan GSC adalah tidak bercanggah dengan tanggungjawab asal dan utama bagi pihak pengurusan serta para pemegang saham syarikat tersebut. Ketiga, apakah perinci, pecahan terperinci, terperinci ke atas perbelanjaan 50.8 bilion tersebut yang merangkumi senarai projek syarikat penerima jumlah peruntukan bagi setiap item dan setempuh pelaksanaan yang ditetapkan. Keempat, berapakah sasaran pulangan sama ada dalam bentuk kewangan maupun sosial bagi setiap komponen pelaburan daripada GLC ini termasuk metrik yang digunakan seperti kadar pulangan dalaman IRR Nilai, ber, nilai kini bersih NPV, jumlah pekerjaan yang dicipta dan sumbangan kepada KDNK serta apakah mekanisme pemantauan dan tempoh masa yang ditetapkan untuk menilai keberhasilan tersebut Kelima, adakah semua transaksi berkaitan 508 bilion akan diaudit oleh Ketua Audit Negara atau badan bebas lain bagi memastikan ketelusannya dan bilakah tempoh laporan audit awam akan dibawa ke parlimen untuk dibahaskan. Kohaman, boleh sikit? Saya banyak lagi poin. Boleh sikit? Ya, sila. Saya nak minta pencerahan. Sila. Uh, terima kasih, uh, Datuk Speaker. Terima kasih, Yang Mohd Saya nak minta uh, pandangan Yang Mohd Kohaman. Pada hemat Yang Mohd Kohaman, perkiraan formula defisit perbelanjaan negara itu uh, berdasarkan apa? Adakah uh, berdasarkan ucapan, perbelanjaan ataupun berasaskan buku anggaran perbelanjaan persekutuan. Terima kasih, Yang Berhormat. Apa yang saya sebutkan itu adalah berdasarkan kepada uh, buku anggaran perbelanjaan persekutuan. Saya berpendangan bahawa seharusnya kerajaan membantu dan menggalakkan GSC dan GLIC dalam menambah baik operasi mereka dari masa ke semasa agar mereka semua mampu menjadi syarikat multinasional yang berstrategik untuk negara mampu melaksanakan pelaburan luar negara secara berhemah seterusnya menyumbang kepada kerajaan melalui pemberian dividen yang tinggi contohnya adalah seperti Petronas yang pada setiap tahun akan memberikan berpuluh bilion ringgit kepada kerajaan persekutuan melalui pembayaran dividen bukan sumbangan secara terus datuk yang dipertua melihat perincian dalam dokumen anggaran hasil dan anggaran perbelanjaan kerajaan persekutuan hasil yang dikutip oleh kerajaan mengalami tren penurunan saban tahun. Setara statistiknya, peningkatan hasil pada, pada tahun 2024 adalah sebanyak 3.1%, manakala anggaran peningkatan kutipan hasil pada 2026 adalah sebanyak 2.7%, perbezaan sebanyak 0.4%. Apakah faktor menyebabkan berlakunya penurunan tren peningkatan ini dan mengapakah perkara ini berlaku di saat kerajaan sedang mengeluaskan dan memperkenalkan pelbagai jenis cukai kepada kebanyakan rakyat seperti cukai SST dan cukai barangan nilai rendah. Sejauh manakah kerajaan melihat tren penurunan ini sebagai satu signal kepada penurunan prestasi dalam kecekapan kutipan hasil? Adakah ia sesuatu yang membimbangkan dan memerlukan kepada usaha yang tuntas untuk mengatasinya? Apakah langkah strategik Kementerian Keuangan dalam memastikan tren penurunan dalam peningkatan hasil ini berjaya dihentikan kerana perbelanjaan mengurus kerajaan saban tahun meningkat dengan kadar yang lebih cepat. Contohnya seperti pembayaran emolumen dan persaraan di mana masing-masing mengalami tren peningkatan dalam perubahan tahunan iaitu pada kadar 3.5% dan 6.3%. Datuk Yang Dipertua, dalam Belanjawan 2026, peruntukan perbelanjaan mengurus Operation Expenditure OE semakin meningkat manakala perbelanjaan pembangunan DE pula semakin menurun. Ada dua perkara yang menjadi kemembangan daripada tren ini. Pertama, dalam tempoh 2023 hingga 2026, OE mengalami peningkatan sebanyak 7.3% daripada 31496 bilion pada tahun 2023 kepada 3382 bilion pada tahun 2026. Yang kedua, dalam tempoh yang sama, DI mengalami penurunan sebanyak 15.7% daripada 96 bilion ringgit pada tahun 2023 kepada 81 bilion ringgit pada tahun 2026. Soalan saya yang pertama, apakah pendirian dan tindakan kerajaan terhadap penurunan dalam perbelanjaan pembangunan? Kerana seperti semua sedia maklum, DI ini merupakan pelaburan jangka panjang yang akan memberikan pulangan ekonomi yang lebih baik kepada negara, menghidupkan rantaian ekonomi, aktiviti ekonomi, selain mencipta lebih banyak peluang pekerjaan berkualiti tinggi. Yang kedua, Bagaimanakah langkah kerajaan untuk melaksanakan transformasi ekonomi melalui semua sektor yang memerlukan peningkatan projek terutamanya berkaitan industri berasaskan teknologi, automation dengan izin dalam sektor pembuatan, pembangunan pertanian dan galakan dalam sektor pelancongan. Datuk Yang Dipertua, keseimbangan wilayah melalui amalan federalisme yang baik dan non-political akan mampu menghasilkan impak ekonomi yang signifikan terutama kepada semua negeri yang membentuk Malaysia. Sehubungan dengan itu, saya ingin mengajukan empat persoalan yang berkaitan dengan peruntukan perbelanjaan pembangunan dalam Belanjawan 2026. Yang pertama, soalan pertama, perbelanjaan pembangunan bagi subsektor pengangkutan menerima peruntukan tertinggi dalam Belanjawan 2026 iaitu sebanyak RM17.53 bilion. ringgit. Bagaimanakah pengagihan perbelanjaan ini dilaksanakan secara adil oleh, oleh persekutuan, terutama dalam menjab, menjadi pemacu pembangunan ekonomi bagi negeri yang masih kekurangan infrastrukturnya. Soalan yang kedua, Lebuh Raya Pantai Timur Fasa 3 LPT3 sentiasa menjadi tajuk yang dibangkitkan oleh ahli Parlimen Terengganu dan Kelantan supaya dipandang serius oleh kerajaan persekutuan. Bilakah perkara ini akan diberikan komitmen sepenuhnya oleh kerajaan? LPT3 yang diumum sejak RMK ke-9 dengan kos asal 2.867 bilion ringgit kini meningkat kepada 9.8 bilion ringgit akibat beberapa kali penangguhan. Walaupun kajian awal sudah disiapkan pada Ogos 2022, namun ia masih tidak disenaraikan dalam RMK ke-13 dan Belanjawan 2026. Hal ini kerana berdasarkan jawapan Menteri pada sidang mesyuarat yang lalu, ia masih di penyediaan dokumen Request for Proposal dengan izin, walaupun sudah sekian lama. Sedangkan manfaatnya akan dirasai oleh rakyat Terengganu dan Kelantan yang berjumlah 3.14 juta orang. Justru, apakah pendirian dan justifikasi kerajaan terhadap perkara ini? Ketiga, oleh kerana perbelanjaan pembangunan dalam Belanjawan 2026 bagi subsektor pertanian menurun sebanyak 82% berbanding Belanjawan 2025, iaitu daripada Rp3.6 bilion kepada 550 juta, berapakah peruntukan pembangunan sektor ini akan diberikan kepada setiap negeri di Pantai Timur, iaitu negeri-negeri yang disasarkan sebagai hub pengeluaran makanan negara dan hub pembangunan ekonomi biru seperti yang dinyatakan dalam RMK ke-13. Keempat, sempena tahun melawat Malaysia 2026, bagaimanakah peruntukan sektor pelancongan sebanyak RM700 juta ringgit akan diagihkan mengikut negeri supaya negeri-negeri dapat memainkan peranan yang lebih optimum untuk menarik, lebih ramai pelancong ke negara ini. Datuk yang dipertua, tiada negeri negara yang mampu mencapai kemajuan sebenar tanpa penyertaan wilayah secara saksama. Bagaimana Malaysia ingin mencapai status negara yang maju menjelang 2030 jika ketidakseimbangan wilayah ini masih wujud? Soalan ini bukan retorik tapi persoalan asas tentang hala tuju atau roadmap dengan izin untuk pembangunan negara. Ketidakseimbangan wilayah atau horizontal imbalance dengan izin adalah berpunca daripada pengagihan fiskal antara negeri dan persekutuan yang tidak berasaskan kepada keperluan sebenar. Adakah kita tidak mempunyai satu formula yang mengukur fiscal needs dengan izin dan fiscal capacity setiap negeri secara objektif? Jika ada, soalan saya, apakah formulanya? Ini kerana jika tiada formula khusus, khusus keadaan sebegini akan menyebabkan negeri-negeri kurang membangun kekal terperangkap. Bukan kerana kurangnya potensi, tetapi kerana struktur pengagihan yang amat subjektif. Dan selama jurang ini tidak ditangani, kita akan terus tersekat dalam middle income trap dengan izin. Saya ingin mengingatkan bahawa isu ini bukan kali pertama saya bangkitkan. Dalam perbahasan belanjawan tahun lalu dan juga perbahasan RMK ke-13 yang lepas, saya telah menyatakan bahawa negara ini memerlukan satu mekanisme agihan fiskal yang adil, telus dan berdasarkan formula yang jelas. Namun sehingga kini, masih belum ada usaha konkret daripada kerajaan untuk bergerak ke arah itu. Justru saya ingin bertanya, apakah usaha sebenar kerajaan untuk mewujudkan satu mekanisme pengagihan fiskal yang saksama antara wilayah? Sejauh manakah pendirian kerajaan terhadap cadangan untuk menambah baik akta tanggungjawab fiskal atau Fiscal Responsibility Act dengan izin? Ini adalah untuk memastikan hubungan antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri diberikan penekanan supaya ia berlangsung dengan lebih adil dan kukuh. Negara-negara seperti Australia dan Kanada telah membuktikan keberkesanan pengagihan yang diselia oleh badan bebas. Brazil pula melalui The Brazilian Intergovernmental Fiscal Transfer System dengan izin, iaitu satu model pemindahan fiskal yang telus berasaskan formula tertentu bagi memastikan wilayah yang kurang membangun tidak ditinggalkan. Malaysia juga seharusnya bergerak ke arah ini. Atau yang dipertua, sektor tenaga baru sudah, menjadi, sudah pasti menjadi antara tumpuan utama kerajaan dalam belanjawan pada kali ini. Namun sejauh manakah ia benar-benar diberikan penekanan sesuai dengan sasaran yang ingin dicapai seperti dalam RMK ke-13. Berkaitan, berkaitan dengan ini, ada empat persoalan yang memerlukan pencerahan. Pertama, apakah penanda aras yang ditetapkan oleh kerajaan dalam pembangunan teknologi tenaga nuklear secara tahunan seperti yang nyatakan dalam RMK ke-13 dan Belanjawan 2026. Kedua, sejauh manakah keseriusan kerajaan dalam pembangunan sumber nadi bumi REE yang kini baru memasuki fasa kedua iaitu masih di peringkat kajian potensi dan pemetaan. Ketiga, bagaimanakah usaha kerajaan untuk mempercepatkan proses pembangunan REE dari aspek SOP, kepakaran tempatan, pemindahan teknologi dan sebagainya agar Malaysia mendapat manfaat dari sumber tenaga ini secara optimum. optimum. Keempat, jauh manakah kerajaan akan melakukan kerjasama dengan kerajaan negeri dari aspek peruntukan bagi pembangunan sumber tenaga REE ini terutama Terengganu yang mempunyai sehingga 44% REE di negara ini. Datuk Yang Dipertua, pembangunan R&D terus konsisten menjadi inisiatif dalam belanjawan 2026 selaras dengan perancangan dalam RMK ke-13. Ia merupakan satu perkara yang sangat baik dan saya sokong, namun tetap perlu dipantau dari masa ke semasa agar perjalanan dan hasilnya dapat dimanfaatkan sebaiknya. Persoalan saya Apakah perincian terhadap peruntukan sebanyak 5.8 bilion bagi tahun 2026 untuk aktiviti R&D rentas kementerian? Yang kedua, apakah indikator yang ditetapkan oleh kerajaan terhadap hasil daripada kerja R&D rentas kementerian ini bagi memastikan perbelanjaan yang diperuntukkan benar-benar memberikan manfaat yang besar kepada negara? Ketiga, apakah pengkhususan dalam pembangunan R&D yang menjadi keutamaan, keutamaan pihak kerajaan bagi tahun 2026? terutama yang dikategorikan sebagai teknologi strategik atau strategik teknologis dengan izin untuk Malaysia dan kenapa bidang berkenaan dipilih. Datuk Yang Dipertua, tidak dinafikan bahawa semua pihak mengimpikan sebuah negara Malaysia yang bukan sahaja merdeka, tetapi kita semua dapat hidup dengan penuh keharmonian merentasi sepadan agama, kaum, etnik dan latar belakang sosioekonomi. Ini adalah antara kunci kestabilan dalam negara kita. Barulah negara kita dapat bergerak jauh ke hadapan berbanding dengan jiran yang lain. Mungkin ada perkara yang kita boleh belajar dari keharmonian yang ada di Sabah dan Sarawak khususnya. Di mana kumpulan berbagai etnik yang jauh lebih besar bilangannya dari jenis penanjung dapat hidup dengan penuh tenteram tanpa kekacauan. Itu perkara pertama. Perkara kedua ialah untuk kita memupuk erti perpaduan dan keharmonian yang menetasi kaum di Semenanjung pula. Saya amat berharap agar peruntukan kepada Kementerian Perpaduan Negara dapat ditingkatkan dengan ketara. Berbanding menerima peruntukan paling kecil di, di kalangan seluruh kementerian iaitu hanya 768 juta sahaja. Ya betul ada peningkatan berbanding tahun sebelumnya tetapi kita wajar mengangkat peranan kementerian ini sebagai agenda penting negara. Mengakhiri ucapan saya, semoga segala perancangan dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah. Sekian wabillahi taufik hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang Buhumat. Berikut saya silakan yang berhormat di baran